江湖規矩，隻抽隻，即係一個打一個，唔好諗住犯規啊！揸棵松果啊，嬸，出嚟！今天我要罵得痛快，我要輸得痛。呢個樣咁兇狠做咩啊？諗住抽大贏我啊？我們尋求三黨的共識，共同推動解散政。我讓你一拳都仲得啦，打我啊！MCA pernah mengugut untuk keluar daripada BN. Apakah komen Datuk? Saya rasa ini kena lihat. Di bawah pimpinan saya, kita tak pernah pun mengugut nak keluar Parti Barisan Nasional. Kita tak pernah pun mengugut nak keluar Parti Barisan Nasional.高矮仔，口擘擘嗰个系你啦，矮人要认打下几定，出嚟啊！我们再也不再受绑于过去的国政精神。Di bawah kepimpinan saya, kita memperkukuhkan pihak penyertaan kita tak pernah keluar. Nah, aku sang ping最睇唔起啲唔诚实嘅人啊！坐嚟，大富超过百五沙尘，出嚟。Yesterday it was the AGM of MCA. Our delegates have speak up and they have expressed their views. So we have to respect their views. Ini kena serah kepada pucuk kepada para perwakilan untuk tentukan. Apabila saya menang, sudah tentunya saya yakin dengan Barisan Nasional. Wah, wah, aku bukan ngai ni ya, Pak. Aku ngai siapa? Ah, ah, aku leleng cai 啊。靓仔，我忍你好耐噶啦，出嚟啊！这已经不存在。五年后，当我们今天觉得要找一个伙伴，我不一定要选现在的这个国政成员党。哥nak kata, oh kita nak keluar, lihat betul betul, siapa yang beri ucapan kata nak keluar, bukan Vikas. 啊，到了，来。Siapa yang beri ucapan kata nak keluar? 我要骂的痛快，我要说的痛快。我们再也不再受绑于过去的国政精神，共同推动解散。Mengundurkan proses pembubaran Barisan Nasional. Konsep izin pun sudah. They have expressed their views, so we have to respect their views. Bukan Vikas. Takkan Vikas yang gila ni? Bukan. Kita tak pernah pun ugut nak keluar Parti Barisan Nasional. Takkan Vikas yang gila ni? Siapa yang beri ucapan kata nak keluar? Bukan Vikas.